Tak apa. Ni ada hadiah, surprise, stiker. Okey, silakan. Encik Nohana, sila briefing. Apa yang tajuk, anda buat? Tajuk dia komponen elektrik. Okey. Pertama. Okey. Sel kering. Okey. Fusi untuk membekalkan tenaga elektrik. Okey. Kedua, mentol. Mentol. Fusi mentol untuk mengeluarkan cahaya. Ya, yeah, bagus. Mentol. Ni? Ketiga, Swiss. Swiss. Untuk menyambungkan dan memutuskan litar elektrik. Wah, wow, Swiss. Wayar. Wayar. Wayar belum lukis. Tak apalah. Wayar tak apa. Cakap lah. Okay, wayar belum lukis. Tapi kita nak cita, apa cita tu? Kita nak tengok dulu. Kita cerita. Wayar tu. Kita nak cerita. Wayar. Fusi. Untuk dia menyambungkan setiap komponen elektrik menjadi litar lengkap. Ini adalah buku komponen. Komponen elektrik. Oleh. Dibuat oleh. Oleh sang. Saya lah. Siapa saya? Saya. Siapa saya tu? Saya lah. Siapa? Hana. Nama siapa? Nama penuh, nombor apa? Intan anak beti Mama Hafiz, nombor 18. Ha, macam tu cakap. Ini kita belajar elektrik dalam subjek. Subjek apa? Subjek sains. Sains. Darjah? Darjah 2. 2 apa? 2 tarik. 2? Utarik. Utarik. Ya, Hana pemalu buat buku komponen elektrik. Ya, ada sel kering. Lagi? Ada ni mentos, Swiss dan wayar. Wayar belum buat lagi. Kita nak tengok aja. Jadi, ini hantar kat cikgu bila? Esok. Bila nak hantar? Besok? Cikgu siapa aja? Cikgu Nohaida. Cikgu Nohaida ajar sain. Dengan BM. Hah? Dengan BM. Oh, BM. Cikgu tu ajar 2 eh? BM dengan sain sekali? Besar gaji cikgu. Banyak gaji eh. Okey, ini dia buku sain Intan Nohana binti Muhammad Hafiz nombor 18. Tuan-tuan dan puan-puan, ini dia sedikit penerangan oleh Intan Nohana. Semoga jadi wireman, jadi pomen, electrical. Okey, bye-bye. Bye-bye, Acik. Tata. Bye-bye. Nanti sambung lagi. Yeah, jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, like, follow, komen dengan share. Yeah, bye-bye. Bos tu mana?